Yes. Jadi itu. Mak. Kayak bak yes. Patay kos. Kayak bak balik. Kayak apa? Belum jadi adik. Ton. Eh keton. Dah. Kisit dah. Kali, kali anak bepet lewat. Kindik, portal dik. Alah. Mandu ke bang? Kita. Dia pakai. Dia pakai dia. Kisit, kisit. Bepet, kisit. Angon pak. Indikat kan itu. Siapa sih yang indikat? Yeah. Ini orang ni bak cepat ya dek. Berenang. Ini unjarn bak dek. Andong. Andong. Andong ting andong. Ide iwak apa? Ur jatuh miki iwak kau liye. Kandung. Iya dia. Kang dubur bareng nyatnya. Kang dubur. Hirang dik. Hah? Hirang. Hirang kandung. Maksudnya rantainya hirang. Jadi orang ketan iwak ke. Jangan lupa nonton di YouTube. Tonggong. Cukup. Sing kok ketinggalan di wis patek iki. Bagus ge. Datang wis. Wong isor. Lagi wis di video. Dia jadi delapan. Satu. Tarik maning. Okey. Okey, bangun ke. Ucun. Ucun ke. Ucun.
lagi sangat hidup. Enam sampai enam ya. Jendel aku tadi kena. Yeah. Ini birang bi? Bapak. Bapak. Lima gue. Mungkin dicemplung nak. Kasih cuma nih lima. Gue enam. Sangat. Bodoh.